kat topik kereaktifan logam. Okey, kita mulakan dengan bahagian A untuk jawab semua soalan-soalan. Ada lebih kurang 13 soalan untuk bahagian A. Okey, yang pertama. Ni saya besarkan sikit skrin supaya awak mudah nampak ya. Okey. Manakah bahan berikut bukan satu mineral? Manakah bahan berikut bukan satu mineral? A, ya, A, pyrite, B, bauxite, C, galena, dan D, arang batu. Okey, jawapan anda apa dia? Cuba jawablah, kalau tak tahu pun jawab jugalah. Teka-teka pun tak apa. Saya rasa A. Awak rasa A ya? Ini praktis empat ya. Ini praktis empat. Okey. Ada lagi tak jawapan-jawapan lain? Mungkin kawan-kawan lain nak jawab. Sama ada guna mic ataupun awak boleh type. Mungkin ada setengah tu kan dia tak ada kemudahan untuk guna mic. Okey, tak ada. Okey, kita ada lebih kurang 7 orang ya pelajar dalam kumpulan malam ini. Okey, tidak ada respon lagi yang naik. Okey, bagus. Respon apa tu secara mic ya. Nombor satu jawapannya ialah apa dia? Mineral. Mineral. Apa itu mineral? Okey, jawapan nombor satu ialah D ya, jawapan dia. Oops, okey, hilang sekejap. Alright. Jawapan untuk nombor satu saya bulatkan di bahagian D. Jawapan dia D ya. Alright. Okey. Apa itu arang batu? Awak rasa arang batu apa? Karbon kan? Arang batu ialah karbon yang berasal dari tumbuhan yang mungkin hidup berjuta-juta tahun dahulu dan telah apa tu terbenam ya dalam tanah, okey, dan membentuk membentuk satu sebatian ya, yang dikatakan sebatian karbon, okey, karbon ya, mineral lain. Mineral, okay, kalau awak tengok sini, pyrite, galena, bauxite, mungkin ada antara jawapan A, B dan C ni awak tidak berapa tahu ya. Okay, awak boleh tengok balik ya. Okay, tapi arang batu ni karbon ya, bukan mineral. Okay, nombor dua, manakah mineral berikut bukan dalam unsur asli? Manakah mineral berikut bukan dalam unsur asli? A, timah, B, emas, C, perak dan D, platinum. Okey, kalau dia bukan unsur asli tu maksudnya dia ada campuran. Okey, dia mempunyai campuran. Timah. Okey. Bukan unsur asli. Okey, betul ya. Jawapan untuk nombor dua ialah A. Okey, pelajar-pelajar semua sambil-sambil awak menjawab soalan ini, awak boleh buka buku, okey, rujukan ataupun nota-nota yang awak belajar di sekolah ya. Awak boleh cek balik ya. Ini boleh kita gunakan sebagai ulang kaji ya. Okey, kita tengok pada nombor tiga. Berikut adalah sifat-sifat sebatian X. Okey, sebatian X ni satu dia keras, tidak larut dalam air, kandungannya tidak berubah apabila dipanaskan. Okey, apakah X? Apakah yang dimaksudkan dengan X? Yang pertama, A, kuprum sulfat, B, kalsium oksida, C, natrium karbonat,
dan di kalsium nitrat. Kalsium nitrat. Okey, nombor tiga. Apa jawapan dia? Rasa-rasanya mana satu tu? Okey, jawapan. Kuprum, kalsium, natrium, kalsium. Ada dua kalsium ya. Oksida, kalsium oksida dan kalsium nitrit. Yang mana satu yang sifatnya adalah keras, tidak larut dalam air dan kandungannya tidak berubah apabila dipanaskan. Mana satu jawapan? Ya, ada jawapan? Okey, saya tengok ada pelajar menaip tak? Oh, tak ada. Okey, kehadiran semakin meningkat. Kita ada lebih kurang 11 orang sekarang. Okey. Ada siapa-siapa nak jawab tak? Nombor 3. Kita sama-sama jawab ya. Jangan nak tunggu jawapan je. Test kita punya kefahaman ataupun ingatan awak semasa anda kerana awak mungkin pernah belajar ya ini ya. Ini praktis 4 ni untuk bab 4. Saya yakin anda semua sudah belajar topik ini ya. Apa jawapan dia? Tak ada jawapan. Semua senyap. Semua nak tahu jawapan daripada saya lah tu. Ni kalau saya tunggu ni habis kelas lah. Duduk nombor 3 lagi lah. Ya. Malam ni semua bermalas-malasan. Ataupun mungkin awak penat malam ni ya. Okey. Banyak aktiviti sebelah siang. Okey, nombor 3. Jawapannya ialah. Apa dia? Mana satu? Kalsium oksida. Kalau saya tak silap, kalsium oksida ni macam kapur kan? Kalsium lah, kapur. Okay, kalsium oxide. Kalau awak tengok kapur, keras, larut tak dalam air, adakah kandungannya tidak berubah apabila dipanaskan? Ini mesti ada uji kaji ya untuk kalsium oksida. Okay, nombor 4. Nombor 4, namakan sebatian yang terbentuk apabila oksigen disalurkan melalui zinc yang panas. Namakan sebatian yang terbentuk apabila zinc disalurkan melalui apabila oksigen disalurkan melalui zinc yang panas. Maknanya oksigen akan terkena kepada dipanaskan bersama-sama dengan zinc. So jawapannya ialah nombor 4. Zinc campur oksigen jadi apa? Cuba jawab. Zinc campur oksigen. Saya tak ada dengar jawapan. Siapa nak cuba jawab? Saya rasa dulu kelas tingkatan 3 aktif ya. Sekarang semua berdiam diri. Cuba jawab. Okey, nombor 4. Zinc oksida. Ya, betul. Zinc bercampur dengan oksigen, dia akan jadi zinc oksida. Okey ya, boleh faham? Alright, nombor 5. Tak apa, orang yang sama jawab pun tak apa. It's okay. Yang lain saya tak tahu ya, mungkin dia pun tak tahu. Mungkin yang tak jawab tu dia tak tahu. Dia tak ingat. Okey, tapi tak apa. Saya harap pelajar-pelajar boleh mencuba ya. Okey. Okey, nombor 5. Rajah 5 menunjukkan suatu aktiviti. Air kapur menjadi keruh. Apakah P? Air kapur menjadi keruh. Apakah P? A, natrium nitrat. Natrium nitrat. B, natrium sulfat. C, kuprum karbonat. Dan juga D, kuprum klorida. Yang mana satu yang menyebabkan air kapur keruh?
maknanya yang panaskan dulu salah satu daripada bahan mineral ini ya, sama ada natrium nitrat, natrium sulfat ataupun kuprum karbonat ataupun kuprum klorida, dan dia akan menghasilkan gas. Gas ini akan terlarut dalam air kapur dan akan menyebabkan air kapur keruh. Gas apakah yang menyebabkan air kapur keruh? Nombor 5. Ayah, gas apa yang menyebabkan air kapur keruh? Semua senyap. Aduh. Okey. Soalan tak banyak, 13, tapi ambil masa sejam nak jawab. Okey. Okey, air kapur keruh. Okey. Ini ya, jawapan nombor 5 ialah C. Ini adalah kuprum karbonat. Okey, dia menghasilkan gas karbon. Apa dia? Dan bila dipanaskan, dia akan menghasilkan gas karbon dioxide, karbonat ya. Okey, dan dia akan mengeruhkan air kapur. Okey ya, nombor 5 selesai. 5C jawapan dia. Nombor 6. Manakah antara berikut mengandungi kalsium karbonat? Yang manakah antara berikut yang mengandungi kalsium karbonat? Nombor 6 A, mika. Nombor B, tembikar. Nombor C, C adalah gas asli dan D ialah cengkerang haiwan. Jawapan? Kalau kalsium-kalsium ni benarnya macam kapur-kapur macam tu. Okey, yang mana satu? Mika, ceramic. Sorry, mika, tembika, gas asli ataupun cengkerang haiwan. Yang mana satu? Jawapan? Satu siapa? Cikgu. Ayah, saya? Ya. Mika tu apa? Mika tu dia seolah macam ceramik juga. Okey, dia ada sebatian ya. Dia ada mengandungi sebatian ya di sini. Okey, ceramik adalah macam tembikar. Okey. Dia salah satu sebatian. Okey, mungkin mengandungi pasir ya. Mungkin ada mengandungi pasir dalam ni. Okey. Boleh faham ya? Check balik ya. Saya tak silap ada kandungan pasir, tak silap ya. Kalau tembikar ni awak tahu dia adalah apa dia? Lumpur, dia macam tanah lumpur ya, tapi tanah lumpur yang bersih, bukan tanah lumpur yang kotor tu, bukan. Okey, dia adalah sejenis tanah yang bagus. Dia macam, kalau saya tak silap, dia warna kemerah-merahan. Yang ini ya, tembikar ni special. Tapi kalau saya tak silap, banyak terdapat di Perak. Sebab tu awak tengok, di Perak banyak orang buat tembikar. Sebab dia mempunyai tanah yang berbentuk yang boleh digunakan untuk menghasilkan tembikar. Dia adalah daripada satu tanah khas ya, yang berkualiti tinggi ya, yang ada di Perak. So banyak di Perak kan orang buat tembikar kan. Okey, so, saya tak silap ini ya, mika ni dia ada campuran pasir ya. Okey, gas asli pasir tu dalam bahasa saintifik apa? Yang awak tahu, pasir. Tak tahu, tak ada jawab. Tak ada orang nak menaip jawapan. 14 orang dah masuk. Ya. Okey. Alright. Nombor 7. Kita pergi. Okey, apa jawapan dia nombor 6? Jawapan nombor 6? Ini ya, D ya. Okey, cengkerang haiwan. Cengkerang haiwan. Okey, saya lupa tadi ya, saya tanya awak soalan ya. Silika.
Okey, pasir dalam bahasa saintifiknya disebut sebagai silika. Guna untuk buat cermin lah, pasir. Guna untuk buat cermin. Pasir pantai tu eh, bukan pasir saja kat tanah. Eh. Dia tengok yang yang berkualiti ialah pasir seperti di pantai yang bersih tu. Ha. Tu orang guna untuk dapatkan pasir untuk dijadikan apa cermin. Okey. Boleh ya, nombor 6 D jawapan dia. Manakah logam berikut? Manakah antara logam berikut adalah lebih reaktif daripada zinc? Manakah antara logam berikut adalah lebih aktif, lebih reaktif daripada zinc? Lebih aktif lah. Oh, tengok ni. Okey, lebih aktif daripada zinc. Jawapan A, ferrum. B, plumbum. C, aluminium. Dan D, stannum. Lebih aktif daripada zinc. Aluminium, C. Awak rasa C? Okey, betul ya. Nombor 7. Okey, C, aluminium. Betul ya, jawapan kamu. Bagus. Alright. Kita pergi pada nombor 8. Rajah 8 menunjukkan satu eksperimen. Okay, kalau awak tengok di sini, eksperimen dia ada sini ya. Di sini adalah mineral kalium manganat. Kalium manganat. Okay, ni di lombong lah ni. Mineral ni adalah di lombong daripada dalam dalam bumi ya. Lepas tu kita ada kapas kaca. Sini dia panggil wool kaca. Sebenarnya kapas kaca. Okey, lepas tu kita ada serbuk aluminium. Kat mana tu? Ya, ini. Di sini ya. Ingat ke kat luar tadi ya. Tengok dia punya gambar rajah ni ditunjuk kat sini. Ini adalah serbuk aluminium. Dan ada dua penunu bangsa. Satu memanaskan ini ya, kalium manganat. Dan yang kedua, dia memanaskan aluminium. Okay, serbuk aluminium. Jadi kat sini, kalium manganat ini bila dipanaskan, dia akan membebaskan gas. Betul tak? Dia akan membebaskan gas dan wool kaca ni okay, mungkin apa digunakan untuk menapis gas tersebut untuk mengelakkan dia daripada bercampur. Okay, dan di sini awak tengok serbuk aluminium ini apabila panas dan terkena pula kepada gas yang dihasilkan, okay, dia akan bertindak balas. Okay, cuba tengok ya soalan dia. Manakah pernyataan berikut adalah palsu? Palsu tu maksudnya tidak benar. Kalium manganat membebaskan oksigen. Betul atau salah? Okey. Nombor B. Wool kaca ialah satu pemangkin. Dan C. Cari yang salah eh. C, aluminium oksida terbentuk. Dan D, hasil akhir berwarna putih. The final product is white in color. Apa dia final productnya? Apa yang warna putih? Adakah serbuk aluminium akan bertukar menjadi warna putih? Okay, check balik. Tengok. Manakah jawapan yang salah? C. Mana palsu? Palsu tu salah lah tu. C. Ya, yeah, nombor 8. Nombor 8. Apa dia jawapannya? C. C eh? Okay. Okay, kalau awak tengok kan? Okay. Ya. Yeah. Sebenarnya, jawapan, okay, untuk ini nombor 8 kan? Jawapannya ialah B, nombor 8. Okay, saya bulatkan dahulu. Kita cuba tengok ya. Okay, nombor A ni, kalium manganat membebaskan oksigen. Ini sebenarnya betul. Okay, bila dia membebaskan gas oksigen, okay, kat sini pula aluminium kan, oksigen. Bila dia pergi kat bahagian ni dan dia terkena aluminium ini, dia akan menghasilkan aluminium oksida. Betul ke tak? Oksigen
bercampur dengan aluminium. Okey, oksigen campur dengan aluminium. Betul lah, dia jadi aluminium oksida. Kan? Betul. Okey, so hasil akhir berwarna putih. Betul ke tak? Hasil akhir berwarna putih. Awak ingat tak uji kaji ni? Ya? Yeah? Right? Okey, dia di sini awak mungkin boleh lihat bahawa aluminium bercampur dengan oksigen akan menghasilkan aluminium oksida, dan aluminium oksida itu adalah satu bahan yang berwarna putih. So, wool kaca ialah satu pemangkin. Saya rasa bukannya wool kaca bukan satu pemangkin. Kan? Okay, dia ada tugas lain, ya. Mungkin nak tapis udara, gas oksigen ataupun dia nak apa, perlahankan, okey, oksigen itu bergerak keluar, ada macam-macam sebab dia lah di situ. Awak check balik tengok sebab dia apa, ataupun dia nak supaya gas oksigen, gas oksigen yang dibebaskan itu melalui ini dalam jumlah yang sekata. Okey, dalam jumlah yang sekata, okey. Alright, so ada tugas dia, ya, wool kaca tu sebenarnya. Kalau tidak, dia tak letak kat sini. Tetapi dia bukan satu pemangkin. Bukan satu pemangkin, ya. Biasanya kalau saya tak silap, pemangkin ni dia akan campur sekali dalam sebatian tu. Okay, dia akan campur sekali, ya, dalam sebatian itu untuk mempercepatkan lagi tindak balas. Itu dia tugas untuk pemangkin. Okey, nombor 9. Rajah 9 mewakili suatu tindak balas. Okey, dia tunjukkan pada kamu tindak balas ini. Ia adalah logam yang bercampur oksigen dan menghasilkan logam oksida. Manakah logam berikut bertindak balas dengan paling cergas sekali? Maksudnya yang paling bertindak balas dengan cepat apabila dia terkena oksigen. Yang mana paling cepat? Nombor 9. Yang mana yang paling cepat? Antara plumbum, aluminium, zinc dan magnesium. Yang mana yang paling cepat? Jawapan? Okey, ada orang nak jawab? Oh, tak ada orang nak jawab. Tak ada orang nak type dalam in-call messages. Kenapa ya? Semua hanya mahu mendengar sahaja. Okey, bersama-sama ya menjawab soalan supaya kita ada hubungan dua hala. Sebab apa? Yang belajar ni awak. Okey, ya. Saya sebagai orang yang okey, yang boleh membawa awak, guide awak ya. Okey, jadi awak yang pernah belajar, pelajar-pelajar semua pernah belajar dalam kelas, okay, oleh guru masing-masing, dan anda mempunyai pengetahuan sebelum ini, ya. So, awak nak test balik pengetahuan anda tu sama ada betul atau salah, ataupun masih ingat lagi ataupun sudah lupa. Dengan belajar cara macam ni, kita mengembalikan semula ingatan kita, ya. Refresh balik. Okay, so jawapan dia nombor 9 apa? Mungkin magnesium. Ya? Mungkin magnesium. Okey, betul. Magnesium. Baguslah awak, ya. You are good, ya. Science, mungkin saya ingat you banyak membaca dan mengulang kaji. So, yang lain tu turut serta lah. Okay, cuba test you punya ingatan, kefahaman awak, ya. Okay? Alright, bagus. Nombor 9 jawapannya D. Okay, nombor 10. Suatu campuran magnesium oksida, zinc oksida dan karbon dalam mangkuk pija dipanaskan dengan kuat sehingga tiada perubahan yang diperhatikan. Nyatakan bahan yang tertinggal dalam mangkuk pija tersebut. Okay, magnesium oksida, zinc oksida dan karbon. Okay, dipanaskan dengan kuat sehingga tiada perubahan yang diperhatikan. Okay, so okay, jawapan dekat sini dia nak apa sebenarnya? Apa dia soalan dia?
dia sedang menerangkan, nyatakan bahan yang tertinggal dalam mangkuk pijar itu. Nyatakan bahan yang tertinggal dalam mangkuk pijar itu. Magnesium oksida, zinc oksida campur dengan karbon. Bahan yang tertinggal ialah apa? Jawapan? Cuma tak tahu. Keliru pula soalan ini, cikgu. Ya? Keliru pula soalan dia ini. Awak tak faham soalan? Ya, cikgu. Okey, awak tengok ni. Dia suruh pelajar-pelajar nyatakan apakah dia bahan yang tertinggal dalam mangkuk pijar tu. Apabila dia dipanaskan. Magnesium oksida, zinc oksida dan karbon dalam mangkuk pijar dipanaskan dengan kuat sehingga tiada perubahan yang diperhatikan. Nyatakan bahan-bahan yang tertinggal dalam mangkuk pijar tersebut. So, awak rasa apakah yang tertinggal dalam mangkuk pijar tersebut? Mana pergi karbon? Karbon bila bertindak balas dengan oksigen, dia akan menjadi karbon dioksida. Betul tak? Betul. Oksigen plus karbon, dia akan jadi karbon dioksida. Okay, so jawapan dia yang ke-10, jawapan dia apa? Saya bagi jawapan ya. Ini jawapan dia A ya. Okay, jawapannya ialah A. Bahan yang tertinggal ialah magnesium oksida dan zinc. Nampak tak? Zinc oksida tu oksigen tak ada, karbon dioksida tak ada. Nampak? Jadi awak boleh lihat magnesium oksida tidak berubah, tetap sama, tetapi zinc oksida, oksida tu telah apa dia? Okay, bergabung dengan karbon dan menghasilkan gas karbon dioksida. So tinggallah zinc sahaja. Okay? So, maknanya magnesium, oksida dan zinc. Jawapan dia A ya. Alright, so kita pergi pada yang ke-11. Nombor 11. Manakah logam berikut boleh diekstrak melalui elektrolisis sebatian logam itu? Manakah logam berikut boleh diekstrak melalui elektrolisis sebatian logam itu? A. Argentum, B. Ferrum, C. Zinc dan D. Natrium. Cikgu. Ya. Yeah. Apa maksud dia cikgu, manakah logam berikut boleh diekstrak melalui elektrolisis sebatian logam? Diekstrak tu maksudnya boleh diperolehi logam tu, kita boleh dapat logam tu melalui elektrolisis sebatian logam itu. Sebab okay, dalam elektrolisis kan kita ada sebatian logam yang terdapat ion-ion kat dalam sebatian tersebut. Ingat tak? You celup rod tu kan? Ingat tak dalam elektrolisis awak celup rod karbon ke dalam sebatian tersebut. Katalah sebatian itu sebatian contoh-contoh lah. Saya tak boleh nak sebut pula. Saya tak ambil dalam inilah. Katalah dia adalah aluminium lah contoh. Kalau sebatian tu adalah aluminium. Okay. Daripada tindak balas elektrolisis itu, dia boleh extract, dia boleh ambil sebatian yang dalam bentuk ion tadi. Okey, dan dia boleh buat benda tu melekat dekat apa tu? Rod tadi, rod karbon tadi. Jadi dia boleh extract logam daripada sebatian yang dia celup tadi. Kan awak belajar kan? Awak dah belajar belum? Elektrolisis.
Form 4. Ini form 3 ke form 4 eh? Form 3 kan? Dah belajar belum ini? Tentang electrolysis. Kalau saya tak silap, saya ajar form 4, electrolysis ya. So awak dah belajar belum? Tak ingat lah ibu. Oh tak ingat. Okey, tapi ini ada dalam ni ya. Ada dalam awak punya apa tu? Apa tu silibus soalan ini ya untuk form 3 ni. Okey, saya keluarkan soalan, saya ingat anda faham ya. Okey, mungkinlah tengok next week kita mungkin saya dapatkan bahan nota untuk ini. Awak nak bincang sama-sama. Boleh tak ego? Ha? Okey, nampak macam awak ingat-ingat lupa ya. Kamu ni form 3 kan? Tapi saya ajar form 4 memang ada electrolysis ni. Okey, nombor 11, apa jawapan dia? B boleh ego. Iron. A, B, C ataupun D. Apa jawapan kamu? Tak berapa pasti. B yeah. Okey, jawapan dia ialah D. Natrium. Tapi biasanya okey, okey, saya nak bagi contoh mesti takut salah. Okey, tak apa, nanti saya bincangkan topik ini next week, saya keluarkan nota Nampak macam awak tak berapa ingat untuk topik ini. Betul ke? Betul ke tak ingat? Ini bab 4 kan? Kalau saya tak silap mungkin bab 4 ni awal tahun awak sudah belajar untuk bab 4 ini kan? Okay, sebatian natrium, saya tak pasti natrium klorida ke apa, dia adalah satu sebatian tercelup dalam dua rod karbon tu. Okay, so dia akan extract balik sebatian tu akan melekat di apa tu rod-rod karbon tersebut. Yang kita check balik tengok ya. Okay, kita tengok minggu depan saya keluarkan nota ya. Alright. Okay, nombor 12. Nyatakan logam yang boleh diextract melalui pemanasan terus sebatian logam tersebut. Macam tadilah. Macam zinc ni kan? Macam zinc ni tadi dia ada oksida. Tadi ya, kat sini ya, awak boleh tengok dia. Dia magnesium oksida. Nampak tu? And then dia adalah zinc oksida yang digunakan dan campur dengan karbon. Nampak tak? Bila magnesium oksida, zinc oksida campur dengan karbon, yang dia kata hasil akhir dia ialah magnesium oksida tidak berubah. Yang berubah ialah, okay, dia akan dapat zinc tu sendiri ya. Apa tu? Dipanggil apa kat sini? Logam . Logam zinc tu dia dapat yang tulen. Sebab apa? Oksida tu, oksida ni adalah oksigen bercampur dengan karbon, jadi karbon dioksid. Karbon dioksid ialah gas. Dibebaskan gas. Bila magnesium oksida campur zinc oksida campur karbon, dia membebaskan karbon dioksid dan dia akan meninggalkan logam zinc tu dalam bentuk yang asli. So ini sama juga dengan soalan ini. Nyatakan logam yang boleh diekstrak melalui pemanasan terus sebatian logam tersebut. A. Kalium, B. Kuprum, B. Timah, C. Kuprum dan D. Emas. Ini kat sini tak ada zinc. Dia tak letak zinc. Okay, so apa jawapan awak nombor 12? Nombor 12 jawapan? Awak boleh dapat kuprum, awak boleh dapat emas, awak boleh dapat kalium ataupun mungkin awak boleh dapat timah tu secara dengan pemanasan terus menerus. Yang mana satu? Tapi dengan syarat kena ada satu bahan lain lah macam tadi kan. Kalau awak letak karbon dia akan bergabung dengan mungkin kuprum. Oksida campur dengan karbon jadi kuprum. Contoh macam tu. Ataupun yang lain ini A, B, C, D. Yang mana satu jawapan kamu? Nombor 12 jawapan?
Saya duk sebut banyak kali kan. So jawapan ni ialah cuprum. So, maknanya cuprum ni okey, mungkin pada peringkat awal cuprum ni adalah cuprum oksida. Okey, so kita panaskan dia dengan karbon. So menghasilkan karbon dioksida dan juga cuprum yang asli diextractkan daripada situ. Okey, faham ya? Boleh? Faham? Okay, kita tengok balik nanti minggu depan ya, nota. Nampak macam awak kurang faham di sini. Saya keluarkan soalan sehingga awak dah faham ya. Tapi ada antara kamu yang belum begitu faham tentang apa yang diajar oleh guru kamu di sekolah. Okay, Rajah 13. Menunjukkan pembentukan sangar di dalam pengekstrakan besi daripada bijinya. Shows the formation of slag in the extraction of the iron from the its ore. Okay. Apakah X? Cuba tengok itu. X campur silikon dioksida akan menghasilkan sangar. Okay. Apakah X? Nombor 13, jawapan. Apakah bahan bila bercampur dengan silikon oksida akan menghasilkan sangar? Dia panggil slag. Apakah bahan X? Okey, saya bagi jawapan. Lambat nak tunggu awak ya. Okay, bukan jawapannya C. Ya, betul. Saya hampir-hampir nak bagi jawapan tadi. Okey, jawapannya ialah C. Kalsium oksida bercampur dengan silikon oksida menghasilkan sangar. Awak tengok ini, silikon ni apa yang saya sebut tadi? Silikon, silika, dia adalah apa? Ha? Apa dia saya sebut tadi? Dia adalah yang orang guna buat cermin tu apa? Apa? Pasir. Ya, betul. Silikon, silika. Dia adalah pasir. Okey. Jadi kalsium oksida campur dengan pasir yang telah dioksidakan akan menghasilkan sangar. Ya, semua senyap ya. Kecuali ada pelajar yang sangat aktif dalam grup ini, saya ucapkan terima kasih kepada pelajar yang aktif tu. Bagus. Sebab apa? Salah tak ada masalah. Bukan sesuatu yang memalukan ni kalau kita salah. Kita tak nak salah pada masa peperiksaan. Salah sekarang tak ada masalah. Okay? Malu biar bertempat eh. Okay. Ada masa lagi tak? Ada 5 minit lagi. Awak nak cuba jawab C tak? Bahagian B. Okay. Kita tengok bahagian B ya. Nombor 1A. Padankan sebatian semula jadi dengan unsur-unsur sepadannya. Padankan sebatian semula jadi dengan unsur-unsur sepadannya. Dia nak tahu apa benda ni. Unsur-unsur yang bercampur tadi akan menjadi ini. Maknanya contohlah kan. Campuran plumbum dan sulfur akan menghasilkan galena. Contoh, ini bukan jawapannya. Ataupun ferum. Ferum campur oksigen jadi ferum oksida. Kalau plumbum campur sulfur jadi plumbum sulfida. Kalsium campur karbon campur oksigen jadi kalsium. Apa dia? Kalsium. Dan apa? Karbon campur oksigen, karbon dioksid. Okay. So yang mana satu? Jawapan. Kalsium campur karbon campur oksida. Menjadi satu benda. Mungkin ferum campur oksigen jadi satu benda di sini. So, galena itu adalah campuran yang mana? Galena. Plumbum dan sulfur. Yeah, betul. Plumbum dan sulfur. Bagus, awak ya. Okay, nombor
A. Yang kedua ni, calcite. Calcite adalah campuran kal-kal-kal tu. Ada kat situ kal-kal-kal juga. Apa tu? Kalsium, karbon, oksigen. Yes, betul. Calcite adalah campuran kalsium, karbon dan oksigen. Okay? Saya harap kamu semua boleh faham. Okay ya? Boleh ingat senangnya. Senang ya? Kalau awak buat banyak-banyak latihan, awak akan mudah faham. Baca nota is baca nota juga. Tetapi kena buat banyak latihan. Supaya awak lebih terdedah dengan soalan-soalan. Sebab apa? Dalam peperiksaan, dia akan keluar soalan yang sama je. Dia tukar-tukar je soalan tu. Mungkin tahun ni soalan soalan set A. Tahun yang seterusnya soalan set B. Tahun yang ketiga set C. Lepas tu dia tukar pula next. Tahun yang keempat dia ambil balik set A. Faham tak? Awak kena boleh teka ya. Jadi kalau anda jawab banyak-banyak soalan, okay, so anda akan lebih apa? Anda akan lebih terdedah dengan pelbagai soalan dia. Boleh faham ya? Masa kalau saya, masa saya belajar dulu, saya beli banyak buku-buku yang keluarkan latihan ya. Saya banyak jawab soalan. Okay, dalam sekali dia tak boleh trick kita lah. Memang soalan tu tak boleh lari. Itu je soalan dia. Okay, B. Mineral semula jadi wujud dalam dua bentuk, iaitu unsur dan sebatian. Unsur tu yang asli, sebatian adalah campuran. Okay, tandakan right pada mineral unsur. Tandakan right ataupun betul, tanda betul pada mineral unsur. Perak. Ya, yang mana satu? Perak. Awak kata apa? Perak? Okey, unsur semula jadi. Lagi? Motif berapa, cik? Betul, perak betul. Okey, yang kedua? Dia kata kat sini, ada yang lain tak? Ini, plumber, adakah unsur mineral? Hematit, adakah unsur mineral? Kasiterit. Nampak macam nama tu dah buat-buat dah nama dia kan. Nama dia tak ori lah. Okay, ambil nama ori. Nama ori tu unsur. Sebab dia asli. Yang mana satu? Rasa-rasa? Teka-teka. Yang mana satu? Oh tak ada orang nak jawab ya. Okay. Boleh jawab secara guna mic ataupun jawab pada in-call messages. Okay, yang mana satu? Plumbum. Ya, betul. Plumbum. Okay, hematit. Nama pun awak dah tahu dah. Ni dah campuran. Kasiterik. Dia tak ori ya. Okay, so jawapannya ialah plumbum dan perak. Plumbum dan perak. Okey, kita pergi nombor dua. Sempat tak? Nombor dua. Tandakan right pernyataan yang benar. Tandakan tanda betul pada pernyataan yang benar. Kaca dibuat daripada silikon oksida kerana tahap leburnya sangat tinggi. Betul atau salah? Saya dah bagi tahu awak tadi. Anda tidak mendengar. Ya. Yeah. Kaca dibuat daripada silikon oksida kerana takap leburnya yang sangat tinggi. Betul atau salah? Betul. Bunyi suara tu macam ya-ya je. Adakah anda yakin? Dah pastilah cikgu. Kenapa tak pasti? Saya dah cakap tadi lah awak. Kaca adalah daripada silikon. Betul lah tu. Tapi ini silikon oksida sebab awak tengok macam pasir kan, dia terdedah kan di udara, betul tak? Dia mesti bertindak balas dengan mana-mana gas. Jadi kat sini kita boleh katakan kaca adalah silikon oksida kerana takap leburnya sangat tinggi. Awak tahu kaca digunakan untuk membuat chipboard.
Okay, motherboard tu, motherboard tu kan yang dibuat ada lita dan apa dia, laluan, okay. Lita untuk pengantaran tenaga elektrik dalam chipboard lah. Dia punya board tu dibuat daripada sebatian silika. Faham tak? Sebab dia tidak mengalir haba. Memang dia guna, memang digunakan. Okay? Memang khusus menggunakan campuran silika ini atas motherboard tu. Sebab dia tidak, dia mempunyai takat lebur yang tinggi. Maknanya dia tidak mudah lebur. Tidak mudah cair. Boleh faham tak? Sebab tu kan awak tengok lah dekat Amerika kan dia ada Silicon Valley. Sebab dekat Silicon Valley tu dia orang buat komputer banyak ya. Parts-parts komputer. Mungkin ada yang dibuat di negara lain. Contoh macam kat Malaysia kan. Ada lah dia buat parts-parts lah di Malaysia. Okay tak apa. Nombor dua tu cerita lain pula. Mika digunakan untuk membuat pemanas kerana mika mengalirkan elektrik. Mika digunakan untuk membuat pemanas kerana mika mengalirkan elektrik. Betul atau salah? Betul atau salah? Okey, ni tadi betul ya. Yang kaca tadi betul. Apa dia? Mika digunakan untuk membuat pemanas kerana mika mengalirkan elektrik. Betul atau salah? Okey, betul atau salah? Tak sure, senyap semua. Okey, silikon dijadikan kabel gentian optik dan chip silikon. Baru kejap saya cakap tadi. Betul atau salah? Nombor tiga. Betul. Betul. Kan chip silikon, motherboard tu dibuat daripada silikon, daripada campuran pasir ya. So ini mika digunakan untuk buat pemanas kerana mika mengalirkan elektrik. Ini salah. Okay, salah. Okay. Ya, ingat tu. Kalau keluar soalan macam ni awak boleh ingat dah. Faham? Sebab awak dah lalu dah dan jawab banyak-banyak dah awak mudah ingat. Okay, so okay ada lagi soalan. So saya rasa tak sempat. Jadi saya berhenti di sini dahulu sebab lepas ni saya ada lagi kelas sains untuk tingkatan 4 ya. So awak ingat ya, minggu depan saya tak akan upload lagi ni. Saya tak tahulah mungkin pelajar yang tak datang next week tak dapatlah kalau saya tak upload lagi sekali ya. Okey tak apa, kita akan sambung topik sains ini. Kita akan sambung pada 2B ya. 2B. Awak boleh tengoklah ini ya. Saya dah upload dalam grup ya. Okay, saya dah upload masuk dalam group. Okay, so awak check balik. Alright, okay, kita jumpa lagi minggu hadapan. Okay, saya ucapkan terima kasih pada para pelajar yang telah menghadiri kelas pada malam ini. Okay, selamat berjumpa lagi. Assalamualaikum. Okay, Noor Sufia. Biasa aktif. Okay, tak apa. Boleh cuba. Okay, kita tak apa. Kita ada 2-3 orang pun tak apa. Tapi kita aktif membincangkan soalan. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum. Bye-bye. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera.